telur ayam. Ingat kau mana apa benda nak kena guna. Tentang boleh cakap, Allah tak kami ni. Senang lah. Telur ayam mahal, kita tak payah beli telur. Betul lah. Haa. Nu takkan yang berhulu. Takkan yang berhulu. Dia nak guna telur apa? Telur haa. Haa. Ini mula main cerit yang nak berlaku. Daripada belah bulan main telur ni. Kita cakap mudah lah. Kalau tak ada telur ayam ni, nak guna telur ni, takkan berhulu nak guna apa? Macam saya, macam tuan-tuan, tak apa lah, mau tak terkedarah telur pun tak mati. Terpaksa pula import mai telur daripada India. Aku nak butik lah. Baik kita nak beli pun saya ni, telur orang, telur itik ke telur ayam. Saya pergi beli barang awal bulan tu. Kat long tu dia pegang telur tu, dia letak balik. Dia pegang, dia letak balik. Kat telur putih tu lah. Saya kata, awak ni, Pak Long, tak pegang, tak pegang, tak pegang. Dia kata, ni telur India tak? Ha, telur India. Macam mana boleh putih telur India? Dia kata. Yang Pak Long, saya kata, Pak Long ni bukan telur orang India dah. Telur main daripada negara India. Perlukan telur. No, tak kira roti canai. Roti canai telur. Dia nak kena guna telur. Kok mana pun tuan-tuan, dia tekan kita nak kena guna. Pergi tanya pula kat buah-buah telur ni. Ni apa telur ambil tak ada? Awak ayam apa tak nak steam kan telur? Eh dia kata tak ustaz. Eh ayam tu duduk steam lagu tu. Eh telur. Lepas tu dah ayam tu telur. Mesti apa tak keluar? Dia kata ustaz, kita meniaga ni ustaz. Mau tak boleh untung pun jangan makan mudah. Dia duduk kata tu. Orang meniaga ni ustaz, yang pertama nak untung lah. Yang kedua, mau tak ada untung pun jangan sampai ke darah modal. Dia kata, tak ada untung membalik modal tak apa, jangan ke darah modal. Mau duduk ke darah modal, negara nak buat benda tak apa. Kita kata, siapa yang kata lagu tu? Ustaz, lah ni semua barang duduk naik, Ustaz. Kita nak minta telur ni harga naik, Ustaz. Dedak duduk bagi ayam tu minta ke darah ni, Ustaz. Naik 300% harga. Naik 300% harga dedak tu. Ini semua ada naik harga lah kan. Gaji minimum yang kerajaan buat untuk pekerja, kita kena laksana. Dulu kita boleh ambil kerja daripada Bangladesh lah. Kita ada masalah dengan Bangladesh apa semua. Ambil kerja tempatan. Gaji ustaz minimum 1,500. Kos kami dah meningkat. Kita nak minta naik harga telur. Oh. Dia main macam-macam ni. Dia main macam-macam tu tak. Itu masalah telur. Kita nak ingat pun nak kena guna telur. Ni mau dekat-dekat puasa ke raya puasa ni belum. Tu kem tabak mau tak ada telur. Nak guna tak apa. Boleh makan kan tabak tak ada telur. Kena beli juga mentabak tahun ni nak jadi sebiji orang ni agak-agak. Ha. Tahun lepas apa? Mentabak tahun lepas sebiji orang. Saya pun lama tak nak beli. Makan-makan tak nak beli. Duk pergi darah hak murah tu ya. Dulu mentabak. Maklum zaman saya duk kenal mentabak tu. Tabak zaman saya tu 8 kupang. Hak saya kenal-kenal mentabak ni 8 kupang sebiji. Dulu mentabak bulan Ramadan. Alam mentabak hari-hari ya dah. Dulu kalau bulan Ramadhan ni apa dia maklum? Kita nak makan pajeri. Bulan Ramadhan dia jumpa. Dululah. Lah hari-hari. Tabak. Ayak tebu. Itu menu Ramadhan lah. Sayur keladi. Pekora naik pening. Dulu kora. Kora dulu ni. Setahun sekali dia pening. Lah hari-hari pening. Tu kora pun kena tekanan darah tinggi lah. Dulu kan, ni antara menu-menu yang setahun sekali ya kita makan bulan Ramadan, terubuk bakar dulu ni. Lah semua hari-hari dah. Tuan-tuan dulu ingat, kita nak makan gulai batang pisang, rumah kenduri ada dulu. Lah tak ada, pergi kedai buat hari-hari boleh makan. Dia tak berapa nak special dalam ni. Tabak ni tuan-tuan, tahun ni nak jadi biji orang ringgit ke kak? 10. Nah,
Tuan-tuan pun khilaf, nampak? Bukan bak hukum, bak harga murtabak kita boleh bertengkak begini. Jangan duk buka penyang-penyang, tak boleh bertengkak ke harga murtabak. Ni tuan-tuan nak buat lagu mana? Permintaan. Macam Mekah ni tuan-tuan ni, permintaan. Nak buat lagu mana? Semua perniagaan lah ni maklum. Ulama kata dah akhir zaman, agama akan didagangkan. Betul ya? Akhir zaman, agama ni didagangkan. Ha? Dulu tuan-tuan, P. Ramli buat cerita tiga Abdul tu, dia kata apa dia? Yang menega manusia lebih untung daripada menega unta. Nama apa unta tu? La ni dia ketambah lagi, jual agama lebih untung daripada jual kereta. Jual agama ni untung, tuan-tuan. Jual agama ni untung. Mai baca 2, 3, 4 ayat, 5,000 ringgit. Untung tak? Mai nak ceramah ustaz, nak minta ceramah, okey, okey, okey. 4 ayat Quran dia bagi, dia tanya pula, nak hadis berapa, ayat Quran berapa? Boleh berkata dia fikir kau tak ada. 4 ayat Quran, 2 hadis, 6,000. Ada fikir? Kira dalam 1 jam saya ceramah tu, akan ada 4 ayat Quran, 2 hadis, 6,000. Oh, ustaz nak minta tambah satu lagi ustaz, lagu, lagu. Ah, lagu 7,000. Dia mai baca 4 ayat Quran, 2 hadis, buh lagu selagu. Nyong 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 7,000. Hak masjid dengan surau ni dah dapat 7,000 berapa kali Jumaat. Ni perdagangkan agama. Dia dah maklum. Maklum. Setuju ke tak? Tak setuju saya balik. Cerah lah ni. Duduk dalam surau tuan-tuan ni mampu eh. Dia duduk teratu daripada siang lah. Bila gelam. Ni yang kata akhir zaman ni tuan-tuan. Yang kata akhir zaman ni dia main ni. Allahu Akbar. Mudah-mudahan lah. Nah balik-balik pada kisah kita. Dia tak terima bab belah bulan ni kerana apa dia? Kerana kepala otak dia tak ada terima. Sebab tu saya kata kat tuan-tuan. Kalau agama ni maklum, nak kena dengan kepala otak, kita nak terima lagu mana? Contoh, kita pergi buat umrah dengan haji. Siapa yang kita nak kena pergi Mekah? Buatlah umrah di Malaysia pun boleh. Kalau nak guna kepala otak. Kalau nak fikir sesuai dengan kepala otak. Yang kita pergi Mekah duduk pusing sampai 7 kali kat Kaabah tu siapa? Pusing 3 tak boleh lah. Nuh aduk pergi sa'ir tu. Tang lampu hijau lari. Pergi tanu balik, main tanu, pergi tanu balik, main tanu, pergi tanu balik-balik kerak. Kerak ambut ke, cukup ke apa? Siapa? Hah, ini belum. Yang kita pula kena pakai ihram dan sepeda pun tak boleh pakai. Duk tibai paha dia. Kuih tua, kuih lanjut. Yang mana faham, faham. Tak faham sudah. Yang maklum gelap siapa ni? Bukan terlibat dengan maklum. Ni kami orang lelaki lah. No. Gelap maklum. Faham sangat maklum ni pun. Yang sampai apa pun tak boleh pakai. Tinggal dua lekat ni kita ni. Buat kendara apa? Orang buat dia ke lah. Kalau fikir dengan kepala otak lah, apa kena mengena nak tawah dengan sa'i dengan semena? Biar baju pagoda tak boleh pakai. Duk pergi buka pula bau sebelah. Ini pasal apa? Macam fikir dengan kepala otak. Kalau hang nak fikir, hang nak terima agama ni, hang nak terima Islam ni dengan kepala otak, hang fikir. Ha. Betul ke tak? Fikirlah kena nak terima semua. Ha. Eh, metang agama kena fikir dengan kepala otak. Oh, yang ni tak relevan. Kepala otak yang tak relevan. Mereka cakap bahawa agama tak relevan. Kepala otak dia tak relevan. Sekarang kita melihat tentang beberapa hukum di dalam Islam itu perlu dikaji semula. Kerana kita mestilah sesuatu hukum itu dia
mestilah relevan dengan keadaan semasa. Pelautan. Ha, yang mula nak kata ke orang, pelautan. Awak ingat profesor hebat sangat, dia cakap bodoh lagu tu. Relevan. Eh, maklum kalau kita nak fikir dengan kepala otak lah, hak kita duk buat lah ni, lagi tak boleh terima dengan kepala otak. No, nak bagi seronok ni duk pergi main benda-benda macam-macam tu, logik dengan kepala otak. Main roller coaster tu. Duk murung, pergi naik roller coaster tu, nak pergi menjari gelap. Dia fikir nak bagi seronok ni, naik roller coaster, wum, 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 wik, wik, nyari tu. Sebab apa? Nak pergi seronok. Logik dengan kepala otak. Nak seronok bahayakan kesihatan. Keselamatan. Tak kata saya pemain juga. Saya baru balik daripada Vietnam. BP sana ada tengok telefon duk main roller coaster. Teringin nak naik. Teringin nak naik kan? Nak naik dekat Malaysia orang kenal. Bayar ke tak? Duk menyerik gitu malu korang. BP sana geng Korea, geng Jepun, geng China. Aku je Malaysia. Naik api pula dengan geng-geng-geng. Saya pergi berjalan baru ni pula semua geng-geng veteran. AJK Masjid, Syed Zahar Masjid. Pergi berjalan ke tu. Pak Haji ni umur 70 pun naik roller coaster. Naik roller coaster dengan geng masjid. Kita berjalan geng masjid belum. Bukan geng ha-ha-hu. Pergi geng-geng masjid. Naik roller coaster. Saya naik Haji tu kata, jom tak? Nak naik semua, naik. Naik dulu kan. Turun. Ayah nak menyerik Cina, Jepun, Korea tu. Kami semua dia. Ada haji duduk sebelah dia pejam mata. Tak kaya apa dia tu. Dia mata. Turun bawah. Turun dah seorang haji tu. Dia turun dia batuk semua. Saya kata sudah kena serangan jantung ke apa. Dia turun dia duduk batuk. Batuk tak berhenti. Lepas kita duduk biurut, duduk tepuk belakang lewat haji, kena serangan jantung kan? Tak. Betul? Dia asal-asal dia duduk lari laju dengan saya, telok lari duduk kat Hongkong ni, duduk batuk pergi turun balik, dia kata. Main roller coaster. Dia telok lari duduk kat Hongkong. Tu nak bagi seronok. Pikir kepala otak nak bagi seronok nak cerita tu. Kan nak cerita pasal apa? Nak cerita hak tu. Tapi matang agama dia tak boleh terima kena kepada otak dia. Ini kita jawab balik pada otak. Yang tak boleh terima. Sama dengan kisah Isra Mi'raj pun. Tok Syekh kita kata.